Okay, sekarang kita akan pakai eyeshadow quad Vibrant Spice. Quad yang paling popular sekali di Malaysia dan paling laris. Kita akan guna yang highlights ni untuk bahagian bawah kening. Ya, tak ada sikit begitu. Okay, dan letakkan di bahagian pelopak mata ni ke seluruhannya. Sapukan di bahagian pelopak mata. Mulakan di bahagian dalam. Dan akhir sekali, kita boleh campurkan sama ada colour ni ataupun colour ni. Okay, saya suka campur dua-dua ni. Ke bawah. Kemudian, untuk bahagian atas, tengok perlahan-lahan ke atas. Sambil kita blendkan dia yang bahagian isi di atas. Lepas sekali, kita akan gunakan dan kita letak di bahagian corner di atas. Apa ni? Tak perlu guna celak ataupun glimmer stick. Gunakan eyeshadow ni juga. Sambungkan pada ujung. Ya. Kemudian kita aliskan di bahagian depan ini waterline ni daripada Avon, iaitu Super Extend Extreme Eyeliner. Kenapa saya suka dia? Pertama, dia hitam. Ya, dia sangat hitam. Tak kat sini atas ni. Kemudian dia punya tip ni sangat tajam. Dia boleh dapat garisan yang paling halus. Kita pakai Superland Nourishing Mascara yang ini. Saya suka brush dia juga sebab dia macam sikat. Pakai yang peach T105 peach. Ya, colournya lebih kepada kulit orang Asia lah. True Colour lipstick, perfectly matte lipstick. Okay, walaupun dia matte, tapi dia ada kelembapan dia yang untuk menjaga kulit kita. Okay, kod dia saya gunakan P103.